Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فقال الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. وقال صلى الله عليه وسلم مثل القائم في حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فصار بعضهم أعلاها وبعضهم أسفلها فكان الذي في أسفلها إذا استقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا لو أنا خرقنا في نصيبنا خرقا فلم نؤذي من فوقنا وإن تركوا وما أخذوا هلكوا جميعا وإن أخذوا على أيديهم نجوا ونجوا جميعا أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah tuan-tuan muslimin muslimat mukminin mukminat dan rahmat Allah SWT sekalian. Bersyukur kepada Allah SWT dengan limpah karunia telah diberi taufik kita, hidayah kita untuk datang ke rumah Allah, tempat yang paling Allah suka di dunia adalah masjid Ahabbul Bilad ila Allah Masajiduha. Tempat yang Allah paling suka dalam bumi ini adalah masjid-masjid ini. Wa abghadul bilad ila Allah aswaquha. Tempat yang paling benci di dunia ni lah pasar-pasarnya. Masjid disukai oleh Allah bukan sebab bangunan dia, karpet dia, aircon dia, kipas dia, bangunan dia, warna dia, tapi sebab amal yang ada di masjid. Di masjid adanya amalan sebagaimana masjid Nabi SAW di zaman Nabi, adanya amalan da'wah, amalan ta'lim, ta'alum, amalan zikir, ibadat, amalan khidmat. Amalan-amalan inilah menyebabkan masjid disukai oleh Allah. Sebaliknya pasar, suk, aswaq, bazar, tempat yang paling dibenci oleh Allah bukan kerana bangunannya, bukan kerana marmalnya, tapi kerana amalan biasanya orang riba, menipu dalam timbangan barang yang buruk, dia kata barang baik, barang lama, dia kata barang baru, khidah, menipu, ghash, kita kata tak betul dalam perniagaan. Amalan-amalan ini menyebabkan pasar itu menjadi tempat yang tidak disukai oleh Allah. Dan inilah masjid ini tempat yang tenangnya orang beriman. Kan al-mu'min fil masjid, al-mu'minu fil masjid kas-samaki fil ma' wal munafiqu fil masjid kat-tayr fil qafas. Orang beriman ini duduk dalam masjid macam ikan duduk dalam air. Tuan ikan ni selagi dia duduk dalam air, macam mana keruh air itu pun, macam mana keruh air pun, selagi namanya air dia boleh duduk, dia boleh hidup. Tapi kalau ikan dikeluarkan daripada air, walaupun dibalut dengan kain sutera yang termahal, dia letak dalam kotak emas bersama intan berlian, dia tak selesa, dia tak tenang, dia mengelumpur ikan tersebut, tak tenang. Walaupun dikelilingi oleh intan berlian, dia tak tenang. Dalam air, walaupun air keruh macam mana pun dia boleh hidup selagi ada air. Macam tu orang beriman duduk dalam masjid buruk macam mana pun zaman Nabi, tanah je, lepas kamar tiang dia. Ada orang tamar, bumbung dia.
Sekali Nabi sujud, hujan turun, bocor Nabi sujud atas lumpur tanah, Nabi tenang dia. Luar masjid, walaupun fasiliti semua ada, tapi tak tenang, hati dia terpaut di masjid. Sebab itu ada 7 golongan yang Allah sebut dalam Quran, sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. 7 golongan di akhirat nanti, yudhilluhumullah fi dhillihi, Allah akan memberi naungan pada mereka itu, pada naungan arsy Allah SWT. Yawma la dhilla, pada hari yang tidak ada naungan, tak ada teruhan, tak ada bumbung, tak ada pokok nak berteduh, panas di sebab matahari sehingga atas kepala bumi yang bertembaga. Tapi 7 golongan dalam ketenangan, dalam kehidupan sejuk. Antaranya rajulun qalbuhu wa'allaqun bil masajid, laki-laki yang mana hati dia sentiasa terpaut di masjid. Pergi subuh, balik subuh, ingat zuhur nak datang, balik zuhur ingat asar nak datang, balik asar ingat maghrib nak datang, balik maghrib ingat isya. Hati dia terpaut di masjid. Mana saja dia pergi, jalan mana pun, setengah jam, 5 minit lagi nak masuk waktu, susah hati gelisah. Mana the nearest mosque, masjid terdekat, mana jalan shopping dia, piknik mana pun, waktu dah sampai dia susah tidak, mana masjid terdekat, mana hati dia terpaut di masjid. Antara golongan yang dapat naungan arsy, orang semua mengkritik kemalasan, tapi tidak tenang orang hati dia terpaut di masjid. Orang beriman duduk dalam masjid macam ikan duduk dalam air, tenang dia. Tapi wal munafiqu fil masjid, sebaliknya orang munafik, alladzina yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Orang munafik ini, mereka mengatakan dengan lidah mereka apa yang tidak ada dalam hati mereka. Lidah kata beriman, hati tidak. Macam mana sifat dia dalam masjid? Al munafiqu fil masjid kattayri fil qafas, macam mana burung duduk dalam sangkar. Tahu burung, walaupun sangkar burung diperbuat daripada emas, bertatahkan intan, belian, semua ada, air, ada makanan, dedak, makan, semua ada, komplit, semua ada, apa nak, semua ada. Tapi dia tak tenang. Lepas bulan musim terbang, sana terbang, cuma lepas dia, oh bebas, merdeka, freedom. Macam tu orang munafik duduk dalam masjid, walaupun masjid, Masya Allah, first class, 5 star punya facilities, apa, kapet, aircon, apa tak ada. Macam ni punya facilities rumah kita pun tak ada. Tapi kita tenang, usah hati, gelisah. Bila nak habis ni, lambatnya. Imam macam lambat je, sikit usah hati. Kuliah lambat sikit, majlis agama lambat sikit usah hati. Komplain, kursi kenapa lambat, tak tegak hati dia. Orang kata panas bongkok, tak, dia tak tahan, lama je. Lama masjid tak tahan, macam burung duduk dalam sangkar, tak tenang. Ini kualiti orang munafik duduk dalam masjid, dia tak tenang. Macam mana burung duduk dalam sangkar, luar ada sangkar burung, Masya Allah, bebas, merdeka, nak pergi mana, tenang. Ini sifat orang munafik duduk masjid, susah hati, gelisah. Luar masjid, bebas, merdeka, tenang. Orang mukmin dalam masjid macam ikan dalam air, tenang. Walaupun masjid buruk, papan tak ada karpet, kipas tak ada, panas, tapi tenang. Sifat orang beriman. Wafaqanallah wa iyyakum. Semoga Allah memberi taufik kita menjadikan kita golongan orang yang tenang dalam masjid, gembira dalam masjid Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi kita duduk dalam majlis yang disebutkan dalam hadis, mashtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat 'alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullah fi man 'indah. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, tidak berhimpun satu kaum di rumah dan rumah Allah. Buat apa berkumpul di rumah Allah? Yatluna kitab Allah, mentilawatkan kitab Allah, bacakan kitab Allah, wa yatadarasunahu fima bainahum, dan saling belajar mempelajari sama mereka. Illa nazalat 'alaihimus sakinah, mereka diturunkan ke atas mereka ketenangan, sakinah. Yang hari ini manusia nak cari ketenangan, ratusan, ribuan, puluh ribu, ratus ribu belanja untuk dapatkan ketenangan, tapi di luar daripada majlis ni, mana dapat? Dalam majlis zikrullah, majlis dibacakan ayat Allah, hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, majlis ketenangan, nazalat 'alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah, dan dikumi oleh rahmat,
wa haffatumul malaika, dikerumuni oleh para malaikat. Hadirin para malaikat ni. Wa dzakarahumullahu fi man 'indah, menyebut-nyebut akan mereka itu oleh Allah fi man 'indahu, pada mereka di sisi Allah. Sebagaimana dalam majlis ini kita menyebut nama Allah, membesarkan Allah, mengagungkan nama Allah, memuji Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala dalam majlis Nabi Abdal dalam majlis ini, ya Allah bersama para malaikat ma'sumin yang terpelihara dari dosa menyebut-nyebut nama kita. Fulan bin fulan, fulan bin fulan, fulanah binti fulan. Setiap kita sebagaimana kita menyebut nama Allah dalam majlis ini, Allah Subhanahu wa taala dalam majlis menyebut-nyebut setiap nama kita. Lihat wahai malaikat, hamba itu berkumpul kerana mengingati aku. Berbangga Allah di kalangan malaikat. Sebab malaikat ni bila Allah nak ciptakan mula-mula, Allah jadikan malaikat manusia. Ini malaikat tak setuju. Wahai Allah, apa nak jadikan manusia? Man yufsidu fil ardi wa yasfiku dima. Mereka membuat kerosakan kat muka bumi ini. Manusia tak payah ciptakan manusia. Wa yasfiku dima, mereka tumpah darah, bunuh berperang, bunuh, buat kerosakan muka bumi. Dosa, maksiat, semua sumber kerosakan. Wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, wa kami sentiasa bertasbih kepada Engkau ya Allah. Wa nuqaddisuka, dan kami menyucikan Engkau ya Allah. Buat apa? Tak payahlah kita manusia buat rosak ni, buat dosa, buat tumpah darah, bunuh. Sebab apa saja dosa sebenarnya menyebabkan kerosakan di muka bumi. Sebagaimana firman Allah SWT, "Dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas." Telah zahirlah fasad, kerosakan. Apa saja kerosakan, musibah, bencana di muka bumi sebab apa? Allah sebutkan bima kasabat aydin nas, sebab hasil usaha tangan manusia. Tangan manusia dalam tafsir kata aydinu bin nas, sebab dosa manusia menyebabkan apa saja musibah depan mata kita hari ini. Apa saja musibah sebenarnya, yakinlah teman-teman muslim Allah, semua apa saja kerosakan puncanya dosa manusia. Tangan manusia pada dosa manusia. Kemarau, banjir, penyakit yang tak tahu puncanya. Harga barang naik, orang sibuk sekarang harga barang naik harga. Punca sebenarnya lah amalan manusia itu sendiri. Allah yang berikan keadaan. Bukan sebab barang tak ada atau fulan kita kata sebab fulan. Sebenarnya puncanya Allah kata ialah sebab tangan manusia pada dosa manusia. Supaya apa Allah jadikan segala musibah ni? Liyudhiqahum ba'dalladhi 'amilu la'allahum yarji'un. Menjadikan segala musibah dekat dunia supaya mereka rasakan, liyudhiqahum, supaya ada rasakan pada manusia ni ba'dalladhi 'amilu, akan sikit sebahagian daripada apa kesan dan dosa yang mereka buat dalam sikit dekat dunia. Bukan balasan pun, kesan. Kalau kita makan ubat, ada ubat yang ada side effect kan, kesan sampaian. Kesan sampaian dari dosa tu Allah beri sikit dekat dunia. Sebab balasan ini bukan dunia, bukan tempat pembalasan. Tempat pembalasan bagi amalan manusia di akhirat. Sebagaimana Allah berfirman, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Hanya Allah menyempurnakan balasan bagi setiap amal kamu di mana? Bukan dunia. Yaumal qiyamah, hari kiamat. Dunia bukan tempat pembalasan, tapi kesan daripada kerosakan dosa yang manusia buat akan datang. Kerosakan, efek ni, kesan dan dosa akan datang, kena juga. Supaya apa Allah bagi dekat dunia sedikit kesusahan? La'allahum yarji'un, supaya manusia kembali balik kepada Allah. Daripada mensyirikkan Allah, kembali kepada iman. Daripada amalan khurafat, bid'ah, yang menjauhi sunnah Nabi, kembali kepada sunnah Nabi SAW. Daripada mencuaikan sembahyang, melewatkan waktu sembahyang, mengabaikan sembahyang, perintah Allah paling besar setelah iman, kembali kepada menjaga sembahyang. Allah bagi musibah supaya sedar daripada kejahilan, kembali kepada ilmu. Daripada hidup dalam ghaflah, kelalaian, kembali kepada berzikir mengingati Allah SWT. Daripada hidup hanya mementingkan diri sendiri, selfish, orang kata, mementingkan diri sendiri, ubah kepada ikram muslimin, memuliakan orang Islam, hormati yang tua-tua, kasih sayang kanak-kanak, memuliakan alim ulama, mengutamakan hak saudara, semua yang melebihi diri sendiri. Sebagaimana sahabat-sahabat Nabi Allah sebutkan sifat mereka dalam ithar, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Mereka mengutamakan saudara mereka walaupun mereka berhajat. Dan daripada ujub, riya, takabur, sum'ah dalam mengamalkan amalan kebaikan, amalan agama, hijrah pindah kepada imam ikhlas dan setiap amal. Itu mana la'allahum yarji'un, kembali balik, yutur balik.
daripada ingkar kepada taat, daripada maksiat kepada mentaati Allah, daripada penyalah gunaan apa dia? Nikmat yang Allah beri, harta, masa, tenaga, semua Allah bagi. Harta Allah bagi, tenaga Allah bagi, kehidupan Allah bagi, semua A to Z, semua yang ada pada kita bukan milik kita, Allah punya. Allah bagi, kita gunakan ikut nafsu, syahwat kita, hidup mengikut kehendak kita. Kita ubahkan kepada menggunakan harta, masa, diri kita kepada perintah Allah. Sebab setiap harta ada perintah Allah. Apa yang Allah bagi, Allah akan tanya. Setiap harta kita ada dua soalan. Setiap harta yang Allah bagi pada kita ada dua soalan di hari kiamat nanti. Sebagaimana sebuah hadis Nabi menerangkan, la yazalu qadama 'abdin yawmal qiyamah hatta yus'ala an arba'in. Tidak akan dapat beranjak kaki anak Adam pada hari kiamat melangkah dekat bumi. Bumi akhirat macam kena paku geregam, tak boleh bergerak sehingga disoal, ditanya dengan 4 soalan. An umrihi fima afnah. Daripada umur yang Allah bagi ada 60 tahun, 70 tahun, macam mana kamu gunakan umur kamu? Taat ke maksiat? Allah bagi umur yang Allah bagi ada umur 60 tahun mati, 70 tahun mati. Selama 60 tahun kamu hidup, macam mana kamu gunakan hidup kamu? Allah tanya. Wa an syababi fima abla. Daripada muda kamu, masa kamu muda, kuat, sehat, mana guna kamu guna muda kamu? Kita tanya diri kita sendiri, tepuk dada. Tanya iman, macam mana kita gunakan kemudaan kita, kekuatan, tenaga. Yang mana banyak orang muda boleh buat, orang tua dah tak mampu nak buat. Mana kita letakkan kemampuan kita, kekuatan muda, mana kamu gunakan? Allah tanya. Dan soalan ketiga, an ilmi fima amila bihi. Ilmu yang aku bagi pada kamu. Berapa banyak hari-hari kita duduk kuliah, duduk pengajian, berapa banyak ilmu kita bertambah. Allah tak tanya banyak mana ilmu kamu ada. Ilmu apa? Berapa banyak ilmu kamu ada? Tapi Allah tanya, adakah kamu beramal dengan ilmu yang kamu ada? Kamu tahu ni wajib, ni sunat, buat tak buat? Kamu tahu ni haram, ni makruh, tinggal ke tak tinggal? Kamu tahu ni memang jelas Quran hadis kata haram, tinggal tak tinggal? Bukan tahu, bukan masalah tahu tak tahu. Buat ke tak buat? Allah tanya, Mada amil nabi, adakah kamu beramal dengan ilmu yang kamu tahu? Dan ini soalan yang keempat, an malihi min aina iktasab wa fima anfaq. Dan mengenai harta manusia, Allah akan tanya setiap harta dua soalan, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Di mana kamu dapat harta ni? Cara halal atau cara haram? Okey, kamu dapat cara halal, betul, halal, betul. Okay, macam mana kamu guna? Macam mana kamu belanja? Dapat macam mana, belanja macam mana? Setiap harta kita, kita bagi contoh. Bila saya bawa di PSJ semalam, kita kata contoh kita Allah bagi kita ni handphone. Macam mana kamu dapat beli? Dengan biaya apa kamu beli? Cara halal atau cara haram? Cara halal. Macam mana kamu guna? Kamu tengok benda baik ke benda tak baik? Setiap harta kita akan ditanya, macam mana kau dapat? Macam mana kau dapat belanja? Setiap harta. Satu di akhirat nanti orang banyak harta, dia lagi lama hisap di akhirat. Kita kata banyak harta senang. Macam mana orang baru balik luar negara, dia balik negara sampai ke LIA airport. Kalau dia punya bag hanya satu bag, baju dia, briefcase, baju dia, kira-kira ada satu laluan green lane yang tulisnya, laluan hijau, nothing to declare, tak ada apa-apa untuk diisytiharkan, boleh keluar terus. Ambil bag tu, terus keluar. Tapi kalau orang keluar, shopping, satu troli, 2 troli penuh dengan barang-barang di shopping, boleh terus keluar. Kasar tak lepas, dan imigrasi bukan kasar tak lepas. Setiap bag kita bicara tanya, mungkin ada barang yang kena bukti ke tak kena bukti ke, ada barang larangan tak boleh masuk ke. Lagi banyak barang, lagi lamanya. Orang lain sudah keluar airport dah masuk kereta, kita tunggu kat luar, dia terhingga-hingga lagi dekat situ. Ada kat custom, satu-satu nak buka, satu nak kemas balik. Oh, lagi banyak bag ni, lagi lama custom nak check. Macam tu akhirat, lagi banyak harta kita, lagi lama hisap kita di akhirat. Ad-dunya halaluha hisabun wa haramuha azabun. Dunia ni kita ambil cara halal kena hisab, ambil cara haram kena azab. Bima ni kena ambil cara halal kena hisab, ambil cara haram kena azab. Halaluha hisabun wa haramuha azabun.
Sehingga Nabi SAW sendiri minta doa, Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah, hisablah kami dengan penghisaban yang mudah. Kurang adalah ampun kami. Terus Allah Akbar. Alhamdulillah tuan-tuan hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala telah beri kita kehidupan dunia dalam satu jangka masa yang singkat saja. Dunia singkat saja. Tapi dalam masa yang singkat ini akan menentukan kehidupan akhirat kita. Walaupun singkat, very short life. Dunia singkat, sangat singkat, 60 tahun, 70 tahun. Tapi dalam kehidupan singkat ni macam mana kita menggunakan sebaik mungkin supaya kita jangan gagal di akhirat. Sebab gagal cara penggunaan yang 60-70 tahun ini menyebabkan kegagalan yang selama-lamanya di akhirat. Berjaya kita menguruskan kehidupan dunia singkat ya 60-70 tahun ini. Kalau dibanding dengan kehidupan akhirat, satu hari akhirat al-yawma la qadar miqdaru alf sanatin mimma ta'ud. Satu hari kan 1000 tahun. Satu hari akhirat 1000 tahun dunia. Kalau setengah hari 500 tahun. Suku hari 250 tahun. Kalau kita kecilkan angka ni, kalau satu orang hidup ni 50 tahun, ada kalau kita bisa kira lebih kurang 72 minit kehidupan akhirat. Sejauh lebihnya. Itu kalau ikut hisab ayat yang mengatakan satu hari dalam surah sejarah itu al-yawma miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun. Satu hari 1000 tahun. Dalam ayat yang lain Allah sebutkan satu hari akhirat al-yawma miqdaruhu 50,000 sanah. 50,000 tahun. Satu hari akhirat 50,000 tahun dunia baru sama dengan satu hari akhirat. Jadi kalau ikut hisab yang ini, kalau kata orang umur 60 tahun, 70 tahun average, rata umur Muhammad ni 60-70 tahun, bandingkan kehidupan akhirat apa? 2 minit setengah ni, 3 minit ni. Dalam 3 minit ni, 3 minit ni kita sabarlah, tinggallah yang haram, tinggal yang makruh, nak tinggal berapa lama, sekejap 3 minit je, sabarlah. Tinggalkan yang haram, tinggal berapa lama nak tinggal, 3 minit je. Tapi senang, selama-lamanya, ever and ever, forever, di syurga. Tapi orang cetek akal, sengkek akal, dia 3 minit enjoy, buat benda haram, benda makruh, buat. Hidup hanya sekali. Silap mana hidup sekali? Hidup 2 kali. Mati pun 2 kali. Kita mati, dulu kita tak ada air mani. Air mani ni benda mati. Itu Allah kata tukhrijul mayyita minal hayy. Tukhrijul mayyita hayya minal mayyit. Allah akan manusia ni daripada benda mati. Apa benda mati? Mani. Mani ni benda mati. Daripada mani yang mati Allah jadikan manusia hidup. Dulu kita mati, kemudian hidup. Kemudian kita akan mati, kemudian dihidupkan kembali. Mati itu 2 kali. Hidup pun 2 kali. Dan hidup yang sebenar ialah kehidupan sesudah mati. Itulah kehidupan akhirat. Satu Nabi ajar kita doa, Allahumma la 'asha. Bila kita nampak tahajud, rumah besar, kereta besar, hebat, canggih, dunia yang canggih kita tahajud, Nabi ajar kita doa, jangan kamu terkesan dengan dunia hebat. Kau baca doa apa dia? Nabi ajar, Allahumma la 'asha illa 'aishul akhirah. Ya Allah, tak ada kehidupan sebenar ya Allah. Mereka kehidupan yang sebenar adalah kehidupan akhirat. The real life. Kehidupan sebenar adalah kehidupan akhirat. Bagaimana manusia berjaya di dunia sementara? Kejap dia sabar tak perintah Allah, tinggallah dengan Allah. 3 minit je, 3 minit, only 3 minit. Sabarlah, nak tinggalkan haram, nak tinggalkan makruh 3 minit je. Tapi senanglah kamu selama menuju surga. Tapi kamu langgar perintah Allah, buat benda haram, kamu yang suka, seronok. Berapa lama nak seronok? 3 minit je. Tapi susahnya bakar dalam api neraka selama-lamanya. Allah Akbar. Suatu orang kata, Nabi kata al-qis, orang smart person, orang cerdik, pintar. Siapa dia orang pintar? Profesor ke? PhD. Orang pintar, al-qis, smart. Man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang menahan kehendak nafsu dan sentiasa beramal untuk kehidupan selepas mati. Sentiasa apa dia buat? Fikir mati. Kalau aku mati buat ni, selamat tak selamat? Apa saya buat? Dia fikir, kalau aku tengah buatnya aku mati, berselamat tak selamat? Macam tu dia wawasan. Itu orang berpandangan jauh. Orang pandangan jauh kan 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun, dia tak pasti. Orang berpandangan jauh macam mana dunia mau selamat, kubur mau selamat, mahsyar mau selamat, titik sirat mau selamat, akhir sekali masuk syurga. Inilah orang berpandangan jauh, wise, berpandangan luas. Orang berpandangan singkat dalam fikir dunia saja. Walhal dia tak tahu bila dia akan mati. Nabi pun bagi salam kanan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak yakin kini boleh bagi salam tak salam. Mungkin tak sempat salam kini Allah dah jawab. Kita dah yakin besok apa-apa, minggu depan apa-apa, tahun depan, 20 tahun, 30 tahun lagi.
Dalam hadis Nabi kata angan-angan manusia ni dia melebihi ajal dia. Ajal dia esok lusa mati, tapi angan-angan dia 10 tahun lagi, 20 tahun lagi, 30 tahun lagi. Masa tu dia rempuk dah, tinggal tulang dekat kubur. Masa tu yang dia angan-angankan 20 tahun, 30 tahun tu, masa tu dia dekat kubur dah rempuk dah. Jasad dia tak ada, tu tulang je. Illa Masya Allah, Nabi-Nabi, Rasul-Rasul, orang mati syahid, hafiz Quran, hamilul Quran, orang hafiz Al-Quran, jaga Quran dia, tunaikan hak Quran. Di mereka ni Allah pelihara jasad dia. Hebat tak hebat? Benda lain pun letak kat tanah rebut, besi pun letak kat tanah habis rebut karang. Besi kuat besi pun letak kat tanah rebut karang ni. Tapi hafiz Quran, syahid, anbiya, Rasul-Rasul letak tanah, dalam tanah. Tidak binasa dalam tanah. Suatu hari yang tidak ada yang menampakkan manusia di hari akhirat melainkan agama saja. Ratu tuan-tuan, hari akhirat ada banyak nama. Yaumul Qiyamah, As-Sa'ah, Al-Fasl, Yaumul Haq, Al-Waqi'. Ini semua nama-nama hari akhirat. Antara nama hari akhirat, Allah menamakan hari akhirat sebagai Yaumuddin, Malik Yaumiddin. Ad-Din. Kenapa hari akhirat dipanggil Yaumuddin? Din ni mana agama? Hari akhirat dipanggil hari agama. Kenapa? Kerana tidak ada satu pun akan menafaatkan, akan menguntungkan, akan menyelamatkan manusia melainkan agama. Sahabat agama diselamat, beramal dengan agama, meninggalkan yang dilarang oleh agama, mereka diselamat akhirat. Siapa tak ada agama, walaupun dia orang paling kaya di dunia, jutawan di dunia, raja paling besar di dunia, memiliki harta, kekayaan, kerajaan, jawatan macam Fir'aun alaihi alaihi, tanpa agama gagal, kebinasaan, azab. Tapi orang beramal dengan agama, walaupun dia seorang hamba Habsyi macam Bilal radhiyallahu anhu, kana abdan habasyian, seorang hamba Habsyi, tapi radhiyallahu anhu beramal dengan agama, selamat dia di akhirat, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan hadirin Allah Subhanahu wa taala sekalian, umat ini, untuk keselamatan umat ini, bukan saja mengamalkan agama, beriman dan beramal saleh, bahkan umat ini bertanggungjawab untuk menyebarkan agama Allah SWT, mengamalkan agama dan mengajak manusia mengamalkan agama. Kalau tidak, masih lagi manusia, umat ini akan dalam kerugian. Sebagaimana Allah sebut dalam surah Al-Asr, wal asri, demi waktu asar. Ada orang menafsirkan al-asri, salatul asri, demi sembahyang asar. Atau qaul yang masyhur, al-asri ay ad-dahri, wal asri ay wad-dahri, demi masa. Ini qaul yang masyhur. Wal asri ay wad-dahri, demi masa. Innal insana la fi khusr. Allah berfirman, sesungguhnya alif lam al-insan itu dipanggil alif lam al-jinsiyah. Seluruh jenis manusia, laki-laki, perempuan, tua, muda, terpelajar, buta huruf, raja, rakyat, miskin, kaya, orang kampung, orang bandar, kulit putih, kulit hitam, orang Arab, orang Ajam, semua masuk dalam insan. Semua manusia ni rugi. Siapa pun dia rugi. Dan apakah jalan kelepasan daripada kerugian ini? Harta, pangkat, jawatan, emas, perak? Tidak. Allah yang mensyaratkan untuk lepaskan manusia dari fi khusrin, kerugian yang maha besar, 4 kualiti, 4 syarat, 4 sifat. Ada 4 ni selamat daripada kerugian fi khusrin. Tak ada 4 ni, walaupun kamu manusia paling kaya di dunia, the most richest person in the world, manusia paling kaya di dunia, rugi juga. Orang paling besar kerajaan di dunia, raja bagi kerajaan paling besar di dunia, tanpa 4 perkara ni rugi juga. Orang miskin, kaya, siapa saja, tanpa 4 ni rugi, binasa. Siapa dia? Pertama sekali, illal ladzina amanu, mereka orang beriman dia. Iman pun tak cukup, dengan yang kedua, syarat yang kedua, wa amilus salihat, beramal dengan amal-amal yang saleh. Iman dan amal saleh. Sebab iman amal saleh bukan sekali 2 kali dalam surah Al-Quran. Tikraran, miraran, berulang-ulang kali. Dan untuk umat Muhammad ni, iman amal pun tak cukup, kena ada kerja lagi. Apa dia? Iaitu yang ketiga syaratnya, wa tawasaw bil haqq, berpesan-pesan dengan hak kebenaran. Sendiri dalam memperbaiki iman dan amal, dan mengajak umat lain memperbaiki iman dan amal. Sendiri mentaati Allah dan Rasul, dan mengajak umat mentaati Allah dan Rasul. Sendiri menjaga sembahyang 5 waktu di masjid, ada orang sembahyang 5 waktu di masjid. Kalau tidak, rugi lagi. Lafil khusri tak lepas.
sendiri mengamalkan agama mengikuti sunnah Rasulullah, tak cukup itu, kena ajak orang lain mengamalkan agama mengikuti sunnah Rasulullah. Itu mana watawasau bil haq, berpesan-pesan dengan hak. Tak cukup aku datang semayang, aku datang mengaji cukup, orang lain lantang kepala, tak lepas daripada yang Allah katakan la fi khusrin, tak lepas. Itu dakwah datang jauh umat ini. Dan watawasau bis sabr, berpesan-pesan dengan kesabaran. Sabar ulama kata ialah istiqamah. Apa mau jadi, orang puji, orang kutuk, orang suka, orang benci, terus konsisten, maintain. Wala yakhafuna fillahi laumata laim, tidak takut kerana Allah. Laumata, celaan, al-laim, orang yang cela. Orang cela, orang kutuk, orang puji ke, orang puji tak naikkan semangat dia, orang kutuk pun tak melemahkan semangat dia. Selagi dia berpegang pada perintah Allah dan sunnah Rasulullah, terus amalkan agama dan mengajak manusia mengamalkan agama, barulah umat ini akan diselamatkan oleh Allah SWT. Bahkan bila umat ini meninggalkan kerja ini, Allah satu hadis sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah radhiyallahu anha dakhala ilayya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, dan Aisyah radhiyallahu anha telah masuk kepada aku oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rumah Nabi Nabawi kalau kita tengok kan, ya raudhah tu adalah rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebelah dia, satu dindingnya. Jadi Aisyah lihat Nabi, fa'araftu fi wajhihi qad hadara syai'un. Aisyah tengok muka Nabi, ada benda berlaku, something is happening. Ada benda, wajah Nabi hari itu berubah, lain macam itu wajah Nabi. Fatawadda'a, Nabi ambil wudu. Wa ma kallama ahadan, Nabi tak cakap dengan siapa pun, senyap. Falasirtu bil hujrati asma'u ma yaqul. Kata Aisyah, aku letakkan telinga kat dinding, dengar apa Nabi kata. Faqa'ada 'ala al-mimbar, Nabi pun duduk atas mimbar. Fahamidallaha wa athna alaihi, dan Nabi SAW memuji Allah dan memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala, dan Nabi SAW sabda, ya ayyuhan nas, wahai manusia, kata Nabi SAW, inna Allah ta'ala yaqulu lakum, sesungguhnya Allah berfirman kepada kamu. Hadis kursi, firman Allah melalui lidah Nabi dipanggil hadis kursi. Inna Allah ta'ala yaqulu lakum, sesungguhnya Allah berfirman kepada kamu, muru bil ma'ruf wanhau 'anil munkar qabla an tad'u fala ujiba lakum. Wahai manusia, ajaklah kepada ma'ruf dan cegah daripada munkar sebelum tiba nanti satu masa kamu akan berdoa kepada Allah, tidak kepada aku ya, kepada Allah aku tidak akan perkenankan doa. Doa pun tidak terima bila meninggalkan kerja dakwah. Wa tas'aluni fala a'tiyakum, kamu akan minta pada aku, pada Allah, fala a'tiyakum, aku tidak akan beri pada kamu. Walhal dalam ayat Quran Allah kata, ud'uni astajib lakum, minta pada aku nescaya aku perkenankan. Bila umat ini telah meninggalkan kerja amal ma'ruf nahi munkar, Nabi kata, firman Allah melalui hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika itu kamu akan berdoa pada aku tidak akan perkenankan kepada kamu. Wa tastansuruni, ketika itu kamu akan minta nusrah, bantuan, pertolongan kepada aku. Ya Allah, bantulah kami. Ya Allah, bantulah umat Islam bizalimi, dibunuh. Ya Allah, bantu seluruh dunia minta bantuan Allah. Allah kata, fala ansurakum, aku tidak akan bantu kamu, aku tidak akan nusrah kamu. Fama sada alaihinna hatta nazal, Nabi tak tambah, tidak menambahkan perkataan ini sehingga Nabi turun dari mimbar. Dengan sebab meninggalkan amal ma'ruf nahi munkar, doa umat ini tidak diterima oleh Allah. Dan bila doa tidak diterima, tidak ada kekuatan Allah bersama umat ini. Sebab itu bila umat ini bangun membantu agama Allah, menyebarkan agama Allah, barulah janji Allah untuk membantu umat ini. Bantuan Allah tidak datang bila kita ada harta, ada pangkat, ada tentera, ada senjata, ada atom, ada nuklear. Tak ada janji Allah. Tapi janji Allah, bila kita membantu agama Allah, barulah bantuan Allah akan datang. In tansurullaha yansurkum, jika membantu agama Allah, barulah Allah akan membantu kamu. Jadi syarat datang bantuan Allah bila kita membantu agama Allah, menegakkan kalimah Allah, menyebarkan agama Allah, mengajak manusia kepada Allah, mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau tidak akan lepas dari kerugian, dan doa kita tidak akan diterima oleh Allah. Supaya doa umat diterima, kita kena bangun mengamalkan agama dan mengajak umat untuk mengamalkan agama, mentaati perintah Allah dan mengajak umat untuk mentaati perintah Allah. Kalau tidak, selain berdoa kita tidak terima janji Allah sebagai khairul ummah, umat yang terbaik. Kita akan terlepas dari apa yang Allah janjikan menjadi umat ini adalah umat yang terbaik.
Semoga Allah SWT bagi taufik hidayah kita untuk bangun menyebar agama Allah SWT, mentaati Allah SWT, bangun untuk menyebarkan agama Allah SWT. Dan perintah yang Allah perintahkan kepada Nabi, ya ayyuhar rasul balligh, wahai rasul tablighkan ma unzila ilaik, apa yang kami turunkan kepada kamu. Perintah yang sama Nabi telah perintahkan kepada umat, ballighu anni. Allah perintahkan Nabi, balligh. Rasul perintah kepada umat, ballighu anni walau ayat. Perintah yang sama Allah perintahkan kepada Nabi, perintah yang sama Nabi perintahkan kepada umat untuk mentablighkan agama Allah SWT. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda wa yaj'al akhiratana khairan min ula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa hdina ila as-sawa'is sabil. Allahumma ij'alna hudatan mahdiyyin la dallin wa la mudillin. اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك حقا لأعلاء كلمتك يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ولا يخافون في الله لومة لائم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam.